Rasa nak beli kereta lah. Kereta apa Toyota Camry. Aduh, tapi MCO macam nak beli boleh beli kereta dari rumah. Boleh call kami. Okey, jap. So, macam nak call pula ni. Hello. Ya, saya YUMI daripada Public Auto World. Ya, cik, boleh saya bantu? Saya Leng. Saya berminat lah dengan kereta Toyota Camry tu, tetapi memandangkan tengah MCO. Macam mana proses dia? Oh, senang je, cik. Okey, macam ni. First, kita orang akan hantar full review kereta yang cik nak tu, and then kita orang akan bagi short video lah luar dalam kereta tu macam mana. And then kalau cik nak tahu lebih dalam lagi berminat, kita orang akan hantar inspection report, which is cik boleh tengok report kereta tu macam mana, pernah accident ke tak. Kalau cik berminat, cik boleh terus hantar dokumen dekat kami dan kami akan submit loan untuk cik. Andai kata loan cik lulus, okey, kami akan hantar kereta tu door to door untuk demo. Oh, senang je kat Public Auto World ni. Okey, kalau macam tu saya proceed lah dengan Toyota Camry putih tu. Nanti saya hantar dokumen saya dekat WhatsApp Okey? Okey, terima kasih. Wow. Lawa aduh itu dia. Mana ni? Hello Cik Leng. Ada berita gembira. Loan Cik Leng dah lulus untuk kereta Camry ni. Okey, saya boleh hantar kat depan rumah Cik Leng untuk kita buat demo. Alright, okey, boleh petang ni. Alright. Sure. Okay guys, itu saja daripada kami untuk hari ini. So kalau korang nak beli kereta during this MCO, macam mana Mimi? Senang je, kami masih ada urusan jual beli kereta online. Tahu-tahu kereta dah sampai depan rumah Leng. Macam video tadi tu. Nak pembelian, cara nak beli dia senang je. Just contact kita orang punya salesman. Kita orang punya salesman akan jelaskan semuanya, akan uruskan semuanya. And then guys, nak tahu banyak lagi kereta-kereta apa yang ada dekat Public Auto World ni, boleh follow kami di Facebook dan juga IG. Okay guys, korang jangan lupa subscribe YouTube channel kami dan juga jangan lupa like ataupun komen dan share banyak-banyak bagi semua orang tahu servis kami.